Seorang kanak-kanak lelaki berusia 2 tahun meninggal dunia disyaki didera teman lelaki ibunya semalam. Ketua Polis Daerah Krian, Superintendent Junior Yusof berkata, kanak-kanak itu meninggal dunia semalam dan pemeriksaan ke atas mayat mangsa di Klinik Kesihatan Bagan Serai menemukan kesan melecur dan kecederaan pada beberapa bahagian tubuh mangsa termasuk kecederaan pada lubang dubur mangsa. Susulan kejadian itu, polis menangkap sepasang suami isteri warga emas yang menjaga sementara kanak-kanak dan anak lelaki mereka. Menurutnya, siasatan awal polis mendapati mangsa adalah anak kepada jiran pasangan suami isteri itu di Taman Serai Permai dan dibawa pulang untuk dijaga oleh anak lelaki mereka yang berusia 26 tahun. Menurutnya, mayat mangsa dihantar ke Hospital Raja Permaisuri Bainun di Ipoh untuk dibedah siasat dan mendapati kematian mangsa berpunca daripada pendarahan teruk pada bahagian kepala akibat hentakan objek tumpul. Sementara itu, kecederaan teruk pada seluruh anggota tubuh badan mangsa dengan kesan luka melecur dipercayai akibat objek panas. Kes disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Kesiasaan. Sementara itu, jenazah kanak-kanak itu selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Matang Gerdu pada pukul 5.20 petang tadi.